Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala Rasulillah an-nabiyil amin, nabiyina Muhammadin ibni Abdillah wa ala alihi wa ashabihi wa man ihtada bihadihi wastanna bisunnatihi ila yaumiddin. Amma ba'd. Yang dikasihi Tuan Imam, pengurusi dan sekalian hadirin puasa masjid, tuan-tuan, puan-puan, muslimin dan muslimat yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala. Ayat kita pada malam ini ayat 124 daripada surah At-Taubah. Allah Subhanahu wa taala berfirman, A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Wa idza ma unzilat suratun, dan apabila diturunkan suratun, suatu surah dari Al-Quran, faminhum, maka di antara mereka, yaitulah orang-orang munafik. Mereka di sini yaitu orang-orang munafik. Ada di antara mereka may yaqulu, di antara mereka ada yang berkata, ayyukum zadathu hadhihi imana, siapakah di antara kamu semua yang bertambah padanya, pada dirinya, hadhihi, dengan surah ini, dengan surah yang baru turun ini, imanan, iman. Jadi kata ulama dalam tafsir Al-Wajiz dan tafsir yang lain, ucapan mereka ini adalah istihza, iaitu mempersenda. Jadi mereka mempersenda, mereka sembang sama-sama mereka. Tadi turun ayat dan surah pada Muhammad, kerana orang munafik ini mereka duduk bersama dalam majlis dengan orang Islam, kerana penampilan orang mereka adalah Muslim. Mereka mengucap kalimah syahadah, hadir dalam majlis bersama Rasulullah, bahkan sembahyang pun bersama Rasulullah, bukan kerana keikhlasan, bukan kerana yakin beriman, tapi semata-mata untuk menunjuk-nunjuk, menampilkan diri sebagai Muslim, padahal hati masih lagi kufur kepada Allah Ta'ala. Orang sebegini, dalam ayat-ayat sebelum ini Allah menceritakan apabila Allah menurunkan kewajipan jihad, mereka akan beri berbagai alasan untuk mengelak daripada keluar berjihad. Sebab jihad ni tuan-tuan sekalian, yang pertama sekali sukar, susah, terpaksa memberi pengorbanan. Yang keduanya, apatah lagi jihad di medan perang bawa pada kematian, boleh gugur syahid. Hanya orang yang yakin pada Allah dan Rasul saja, yang meyakini kehidupan akhirat, yang sanggup untuk mengorbankan apa yang dia miliki, apatah lagi untuk mengorbankan nyawa dia. Tapi orang munafik ini dan ayat-ayat sebelum ini Allah Ta'ala menceritakan mereka memberi berbagai-bagai alasan bohong. Begitulah juga bila turun ayat Quran, maka bersembang sama-sama mereka dalam sembang perli, sembang mempersenda, ayyukum zadathu hadhihi iman, siapa di kalangan kamu yang bertambah iman dengan surah ini. Fa ammal ladzina amanu, maka Allah Ta'ala menegaskan, adapun orang-orang beriman, kata Allah, fazadathum imana, maka surah ini akan menambahkan mereka iman. Orang beriman begitulah. Wa hum yastabshirun, bahkan kata Allah, mereka bergembira, mereka gembira atas turunnya surah yang baru. Kerana turunnya surah itu makna turunnya ilmu daripada Allah. Jadi sebab itu bila kita rujuk dalam surah, kita ambil orang beriman dulu. Selepas ini Allah Ta'ala sebut mereka orang munafik. Setiap kali turun ayat yang baru, iman mereka semakin merosak, semakin bertambah kekufuran. Orang beriman pula, setiap kali turun ayat yang baru, maka iman mereka semakin kuat. Iman yang ada sedia ada sebelum ini
Karena iman itu dibentuk oleh ayat-ayat yang sebelum ini, kemudian turun ayat yang baru, maka terima pula ayat yang baru, mereka baca pula, kemudian mereka kaji, mereka tadabbur, mereka laksanakan, jadi bertambah keimanan mereka. Kesimpulannya, Allah Ta'ala sebut dalam ayat ini, orang beriman zadathum iman. Surah ini, ayat yang turun, surah di sini sebut surah, dalam surah Al-Anfal Allah Ta'ala sebut ayat. Bila turun ayat yang baru atau mereka dibacakan kepada mereka ayat Allah, bila-bila mana ayat Allah pun, semuanya akan menambahkan keimanan. Jadi iman yang sedia ada dulu kemudian akan bertambah kuat lagi. Jadi karena itu tuan-tuan sekalian, dalam hidup kita ini kita kena selalu baca Quran. Karena Allah Ta'ala sendiri sebut pada kita bahwasanya dengan surah, dengan ayat ini akan bertambah iman orang beriman. Orang beriman akan bertambah keimanan mereka. Dalam surah Al-Anfal, Allah Subhanahu Wa Ta'ala menyebutkan innamal mu'minun. Dalam surah Al-Anfal ayat 2, ayat yang kedua. Kita dah lalu dah sebelum ini surah Al-Anfal. Innamal mu'minun alladzina idza dzukirallahu wajilat qulubuhum. Sesungguhnya orang beriman, kata Allah, apabila disebut Allah, disebut di hadapan mereka Allah, wajilat qulubuhum, gemetar hati mereka. Wa idza tuliyat alaihim, dan apabila dibaca kepada mereka ayatuhu, ayat-ayat Allah, yakni ayat-ayat Quran, zadathum imana, bertambahlah keimanan mereka. Ya, zadathum imana wa ala rabbihim yatawakkalun, dan kepada Tuhan mereka senantiasa mereka berserah dan bertawakal. Jadi tuan-tuan sekalian, jelas ayat yang mudah, ayat muhkam, bukan ayat yang sama-sama kita yang tak pandai bahasa Arab pun bila baca terjemahan pun boleh faham ya. Iaitu Quran ini sama ada surah ke, sama ada ayat ke, maka kita baca sungguh-sungguh akan menambahkan iman kita kepada Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Jadi sebab itu tuan-tuan sekalian, baca Quran. Jangan, para alim ulama kita menasihatkan kita, jangan berlalu hari tanpa kita membaca Quran. Yang baca dengan tadabbur, walaupun satu ayat pagi-pagi dan di atau masjid di Polih ini, pagi-pagi ada bacaan Quran. Jadi ikutlah tuan-tuan sekalian, kurang-kurangnya pada hari itu ada ayat Quran kita baca, ada ayat Quran kita yang kita baca. Wa hum yastabshirun, dan mereka gembira, dalam keadaan mereka gembira seronok bila turun ayat yang baru. Wa amma, surah yang baru. Wa amma alladzina fi qulubihim maradun, dan adapun orang-orang yang dalam hati-hati mereka ada penyakit. Maradun, ada penyakit. Di sini disebut penyakit nifaq. Ada penyakit nifaq. Sebagian tafsir kata penyakit syak, keraguan. Penyakit keraguan. Fazadathum rijsan, maka surah ini, maka bila turun surah yang baru, akan menambahkan kekotoran kepada kekotoran yang sedia ada. Itu tuan-tuan batin. Di sini dia terjemah harfiahnya, dia kata rijsan, dan disebut dia kekufuran. Dalam tafsir begitulah. Dalam tafsir Al-Wajiz, dalam tafsir Al-Jalalain, rijs di sini kata dia kufran. Fazadathum kufran ila kufrihim, menambahkan kekufuran yang baru kepada kekufuran yang sedia ada. Akhirnya mati dalam kekufuran. Jadi kita ni pula semakin hari iman semakin bertambah, akhirnya mati dalam iman. Akhirnya mati dalam iman. Tapi mereka ini fazadathum rijsan ila rijsihim, yani kufran ila kufrihim, menambahkan kekufuran kepada kekufuran mereka yang sedia ada. Wa matu, dan mereka mati, wa hum kafirun, sedang mereka adalah orang kafir. Dan inilah dipanggil dengan su'ul khatimah, mati yang buruk. Mati, kita tahu tuan-tuan sekalian,
kita semua sudah maklum dan kita faham bahawasanya mati ini dua jenis. Satu disebut dengan husnul khatimah, mati yang baik. Yang kedua adalah su'ul khatimah, mati yang buruk. Jadi mati yang baik ini bukanlah mati atas katil, mati tak sakit, mati mana senang. Kalau kita isi mudah semula dia mati, kita selalu begitulah, saya sembang senang jadi mati. Jadi tuan-tuan sekalian, mati ni para sahabat radhiyallahu anhum sendiri pun ada yang mati ni dalam perang, mati syahid dia panggil. Rasulullah sendiri pun bila nak meninggal, nak wafat pun sakit selama 11 hari, bukan sakit sikit-sikit, sakit berat selama 11 hari. Sebab tu Sayyidatina Aisyah radhiyallahu anha menyatakan, aku tidak iri hati apabila mendengar orang berkata fulan bin fulan mati senang, mati mudah, setelah aku melihat Rasulullah sakit. Rasulullah sendiri sebelum meninggal itu dia sakit. Jadi apa yang Sayyidatina Aisyah nak abang dekat kita, maknanya mati tak sakit belum tentu. Itu tanda bahasanya mati itu special, belum tentu. Jadi mati ini yang baik ini ialah mati dalam iman, mati dalam husnul khatimah, itulah mati dalam soleh, kesolihan. Jadi kerana itu sebelum ini pun kita pernah baca satu hadis dan berselian, dan ada satu kitab, satu buku 40 hadis himpunan kematian yang indah, 40 hadis tentang kematian yang baik, kematian yang indah. 40 hadis dalam buku tu ada. Nabi sebut iza aradallahu abdan, jika Allah menghendaki seorang hamba itu dengan kebaikan, ista'malahu, Allah akan menjadikan dia beramal di hujung usia. Walaupun sebelumnya itu dia orang yang tak baik, dia orang yang penuh kejahatan, tapi kalau Allah Ta'ala ingin dia baik, Allah akan jadikan dia beramal di hujung usia. Bila ditanya oleh sahabat-sahabat, maka Rasulullah SAW menjawab, iaitu maksudnya ayyuwaffiqahullahu, Allah beri taufik kepada dia dengan satu amalan dan dia mati di atas amalan itu. Sehingga bila orang sembang tentang dia, orang tak sembang lagi dah hak sebelum, walaupun dia dulu ni mana begitu begini dan sebagainya. Kira orang pun kalau barang hilang, contohlah di dalam kampung kami, ustaz memang dia, orang tak nampak orang lain lah. Tapi bila di hujung usia ni, orang nampak perubahan dia. Dia jadi tengkuasa masjid, bagi contoh. Kadang-kadang sampai tahap jadi imam. Ada satu kes tu, orang mengadu, ustaz kami ni tekilan, imam kami ni begini-beginilah dia cerita. Dulu tak elok, sekarang dia sampai jadi imam. Sampai anak makmum pun ragu-ragu, duk ingat kisah dia lama. Padahal Allah Ta'ala sendiri sebut bahasanya itu tanda Allah memilih dia dengan kebaikan. Jadi kenapa kita pula tak mau terima dia? Allah Ta'ala sendiri pun sebut, jika Allah menghendaki seorang itu dengan kebaikan, Allah akan menjadikan dia beramal di hujung usia. Tapi kalau Allah Ta'ala tak nak jadi baik, maka dia akan sampai matilah. Sampai mati tak sembahyang, sampai mati masih lagi tak hadir ke masjid walaupun usia dah lanjut. Dia pergi tempat lain. Jadi sebab itu tuan-tuan sekalian, maknanya kematian yang baik ialah mati dalam iman, mati dalam amal soleh. Tapi mereka ini, orang munafik ini, kata Allah, wa matu hum kafirun, mereka mati dalam keadaan kafir. Awala yarawna annahum, tidakkah mereka. Jadi Allah Ta'ala ni dalam ayat ni yang kita akan baca saat lagi ni, Allah Ta'ala suruh kita ambil iktibar dengan kesakitan, penyakit, kesusahan yang Allah Ta'ala takdirkan dalam setahun itu. Pasti ada masa di mana kita akan susah, kita akan sakit dan sebagainya. Ambil iktibar bahasanya hidup kamu tidak segala-galanya indah. Sampai masa kamu akan mati, sampai masa kamu akan sakit. Ambil iktibar untuk membuat perubahan dalam hidup. Awala yarawna, tidakkah mereka melihat atau merhatikan, annahum yuftanuna,
mereka diuji dengan bencana atau musibah fi kulli amin, pada tiap-tiap tahun, maratan atau maratain, sekali ataupun dua kali. Walaupun bukan tiap-tiap hari, tapi sekali atau dua kali pasti kita akan diuji oleh Allah. Ambil i'tibar bahwasanya kamu, dan kata alim ulama, kepayahan-kepayahan yang kita akan hadapi, yang kita hadapi dalam hidup kita ini, dia sebenarnya adalah mawaidul maut, dia panggil, persiapan kepada kematian. Semua persiapan kepada kematian. Kadang-kadang kita sendiri sakit, kadang-kadang kita lihat kawan kita sakit, kadang-kadang kita lihat kawan yang sakit dan sebagainya. Sebab sebenarnya itu peringatan untuk kita. Kamu mungkin akan mati, kamu akan ditimpa dengan sakit, kamu akan mati. Tapi kita ni masalah ada satu penyakit kita. Ya, akan mati tapi tak mati lagi kot. Yang tu masalahnya. Tak mati lagi hari ni. Bulan ni pun tak mati lagi. Tahun ni pun tak mati lagi. Waktu kita umur 20, kita kata biasa-biasa orang mati umur 40 ke atas. Tapi bila kita umur 40, kita ubah pula. Ramai juga tak mati 40 ke atas. Biasa-biasa 60 ke atas. Bila sampai umur 60, kita ubah lagi. Kawan saya 60 tak mati lagi, dia 70 baru mati. Bila umur 70, kita ubah lagi. Tok Wan saya dulu 80 baru mati. Jadi tuan-tuan sekalian, kita tak ada perubahan. Sekarang ni kita tanya diri kita, 60 ke, 70 ke, 40 ke? Masalah sekarang ni, kita akan mati ke, kita tak akan mati? Soalan dia. Itu persoalan dia. Jadi hati kita akan jawab, pasti akan mati. Dekat ke, jauh ke, hari ni ke, esok ke, bulan ni ke, bulan depan ke, tahun depan ke, pasti akan mati. Jadi sebab itu tuan-tuan sekalian, yang kena buang, di antara perkara yang kita kena buang daripada hati kita itu adalah tulul amal, panjang angan-angan. Panjang angan-angan. Itu yang digunakan oleh syaitan untuk melambat-lambatkan perubahan dalam hidup kita. Summa la yatubu, tidakkah mereka memerhatikan bahawa mereka diuji dengan bencana, musibah dan sebagainya pada setiap tahun, sekali atau dua kali. Summa la yatubu, namun kata Allah, tidak mereka mau bertaubat. Tak mau ambil iktibar, tidak bertaubat. Walahum yadhakkarun, dan tidak pula mereka mau mengambil peringatan atau pengajaran. Jadi kerana itu tuan-tuan sekalian, bila kita menghadap cermin sebagai contoh, tengok kita dah ada uban, itu peringatan. Janganlah tuan-tuan pergi buang pula uban tu. Ataupun sebab itu sebagian ulama menyatakan bahawa makruh kita mewarnakan dengan hitam. Kerana itu menyebabkan kita tak nampak perubahan diri kita. Walaupun di sana hadis Nabi menggalakkan kita untuk mencelup atau mewarnakan uban dan sebagainya, tapi ada hadis lain pula menyatakan hendaklah jauhi hitam, yang menjauhi warna hitam. Maknanya bolehlah warna kuning ke, warna oranye ke, masih lagi kita menghadap cermin tu, masih lagi kita nampak bayang-bayang uban tu, menandakan bahasanya kita ni bukan muda lagi, kita sudah tua. Dan tak lama lagi nak sampai pula tua bangkau. Melayu ada dua istilah, tua satu, yang kedua bangkau. Tak tahulah apa makna tua bangkau. Janganlah kulihal tuan-tuan sekalian. Itu perubahan hidup kita itu, Allah Ta'ala kata bertaubatlah sebelum berakhirnya saat, di mana bila nyawa sudah sampai di kerongkong, tidak akan lagi diterima taubat. Allah buka pintu taubat selagi mana nyawa belum sampai di kerongkong. Sabit dengan hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam. Wa idza ma unzilat suratun, dan apabila diturun satu surah di Al-Quran, nazara ba'dhum ila ba'dhin, setengah mereka mandang kepada setengah yang lain. Dalam majlis itu tengok, pandang sebab apa tu? Kata Allah, hal yarakum min ahadin, sambil mereka bertanya sama sendiri,
adakah nampak kamu semua dari seseorang daripada kaum muslimin? Sembang, ada orang nampak tak? Ada orang nampak tak? Summa sarafu, kemudian mereka berpaling pergi. Sebab apa tuan sekalian? Bila turun ayat Quran tu mereka rasa panas. Mereka rasa semua ayat yang turun tu nak kata kat mereka. Jadi mereka ibarat dia bagi mana panas tu. Beza dengan orang beriman tadi, wahum yastabshirun. Bila turun ayat Quran mereka rasa seronok, rasa gembira. Allah tidak meninggalkan kita. Allah sentiasa memberi panduan kepada kita. Jadi begitulah juga tuan-tuan sekalian. Kita ni bila kita baca Quran dan hati kita ni akan merasa seronok, itu menunjukkan bahawasanya hati kita hati yang baik. Tapi bila kita baca Quran tak rasa apa-apa. Kita baca Quran pun baru 10 minit baca berasa macam lama sangat dah. Baru 10 minit. Tapi bila kita tengok televisyen, semakin lama semakin seronok. Semakin seronok. Tambah sekali kalau tuan-tuan tengok cerita Hindustan 3 jam tak rasa apa-apa. Siap dengan teriak, dengan sedih. Sebab apa? Hero kena pukul, contoh. Siap marah lagi dengan sekalian. Dia pun sama naik dengan dalam televisyen tu. Emosi tu. Tapi bila baca Quran dengan sekalian, dia tak ada emosi apa. Baca lalu tentang ayat tentang janji Allah pun tak ada rasa apa. Lalu tentang syurga pun tak berasa seronok. Lalu tentang ayat neraka pun tak berasa takut. Jadi itu menunjukkan bahasanya, tapi kena baca lah tuan-tuan sekalian. Jangan kita anggap bahawa bila kita menyadari hati kita itu belum sempurna, kita pun kata nak berhenti. Tidak. Kerana kita kena, mungkin kita tak buat satu benda. Kita baca saja tapi belum buat satu benda, iaitu kita berusaha untuk memahami apa yang kita baca tu. Untuk kita memahami apa yang kita baca tu. Jadi kerana itu menjadi satu sunnah Nabi SAW, kita berinteraksi dengan Quran. Bila kita baca ayat tentang syurga, kita minta, ya Allah berilah syurga ni kepada aku. Bila kita baca ayat tentang neraka, kita minta, ya Allah jauhkanlah aku daripada neraka itu. Alaihissallahu bi'ahkamil hakimin. Tengok apa Nabi suruh kita sebut. Bila baca alaihissallahu itu, Allah Ta'ala tanya, bukankah Allah hakim yang paling bijaksana? Maka kita akan jawab apa Muslim? Bala wa inna. Macam mana kita jawab? Bala inni ma'akum minasy syahidin. Bahkan ya Allah, sememangnya engkau ya Allah, Tuhan yang maha bijaksana, aku tergolong di kalangan orang yang jadi saksi atas kebijaksanaan Allah. Rasulullah SAW kata sahabat, kalau tak silap isteri baginda, bila turunnya ayat Allah Ta'ala, Sabbihisma rabbikal a'la, Sabbihisma rabbikal a'la, Rasulullah kata apa? Jadikanlah ini sebagai bacaan dalam rukuk kamu. Sebab itu kita baca apa? Subhana rabbiyal a'la, Subhana rabbiyal a'la. Jadikan ini sebagai bacaan dalam sujud kamu. Subhana rabbiyal a'la. Bila turun fasabbih bismi rabbikal azim, bertasbihlah dengan nama Tuhanmu yang agung. Nabi kata apa lagi? Jadikanlah ia bacaan dalam apa? Dalam rukuk kamu. Kata sahabat, Rasulullah mentafsirkan Quran, ta'awalul Quran. Maknanya dia melaksanakan perintah Quran. Jadi begitulah juga Nabi SAW, di antara zikir yang dia banyak baca hujung usia dia adalah Subhanakallahumma bihamdika astaghfiruka wa atubu ilaik. Ya subhanakallahumma wa bihamdika, maha suci engkau ya Allah dan pujian kepadamu, astaghfiruka, aku mohon ampun kepadamu, wa atubu ilaik. Sebab apa Rasulullah? Sebab pun Nabi melaksanakan arahan Quran dalam surah An-Nas. Idza jaa nasrullahi wal fath wa ra'aitan nasa yadkhuluna fi dinillahi afwaja fasabbih
bihamdi rabbika wastaghfirhu innahu kana tawwaba. Jadi begitulah tuan-tuan dan puan yang rahmati Allah Taala sekalian. Maknanya kita baca Quran, kita cuba hidup dengan Al-Quranul Karim. Mana kita membentuk emosi kita. Emosi kita dengan Al-Quran. Bukan emosi kita dengan sekeliling kita saja. Dibentuk emosi. Orang kita hari ini masalah di emosi dia dibentuk oleh Facebook, dibentuk oleh WhatsApp, dibentuk oleh televisyen, yang dibentuk oleh orang suruh boikot, dia pun boikot sama. Lepas tu Maila ni habis, lepas ni habis boikot, dia pun patah balik. Sampai orang pun pening. Kok mana orang pening? Jadi sebab itu dan sekalian, masalah boikot ini sentuh sikit lah. Ya kena rujuk pada fatwa. Kalau tidak, kesian ke anak-anak kita, generasi kita yang kerja di McDonald, di KFC dan sebagainya. Bila kita bertindak ikut orang panggil apa, ikut dah. Musim ni musim marah pada Israel ni, maka semua orang habaq kata benda pada Israel, semua kita pulau kita boikot. Kadang-kadang betul kata, betul kita tak tahu. Itu pun kadang-kadang dari segi kejujuran kita boleh dipertikaikan juga. Ada yang benda-benda yang dikatakan, contoh macam Google, contoh macam apa ni, yang lain-lain lagi yang kita guna aplikasi itu pun daripada pengasasnya itu pun orang Yahudi, orang pro Israel juga. Tapi yang tu kita tak boikot pula yang tu. Tapi tuan-tuan jangan silap faham. Ustaz Nan punya dia anti boikot, bukan. Kadang-kadang boikot ini perlu untuk menunjukkan bahawa kita orang Islam ada, dipanggil perasaan, dipanggil ada kekuatan. Tapi mesti dilaksanakan dengan teratur, dilaksanakan dengan kajian, dipanggil kajian dari sudut positif negatifnya. Adakah dengan boikot itu memberi kesan besar kepada musuh, dipanggil, dan kurang pada kita, ataupun kesan besarnya itu kita yang akan terima. Itu jadi masalah. Bimbang takut kesan buruk pada musuh tu tak terang mana pun, tapi kesan buruk pada kita itu yang lebih berat. Ini tuan-tuan dan puan yang silap faham. Ini bukan kata kita anti boikot dan sebagainya. Itu tuan-tuan sekalian terpulang pada masing-masing. Tapi kita nak minta dalam isu yang gini, ekonomi gini besar ni, mana-mana dia panggil fatwa, maka tolong tanganilah. Beri panduan kepada umat Islam. Kalau perlu boikot, boikot semua dengan fatwa, bukan dengan masing-masing. Kerana masing-masing ni dia kadang-kadang dia berkat dengan emosi. Dia memang dah tak suka orang makan KFC, contohlah kita kata. Jadi dia, tapi tu orang lain, anak-anak sebagainya dan lama kerja di KFC dan sebagainya, itu macam mana mereka tu, masa depan mereka, nasib mereka macam mana, okay? Dan mereka juga adalah saudara Muslim kita juga, yang memerlukan simpati juga. Sama juga dengan saudara kita di Palestin pun memerlukan simpati juga. Jadi dua-dua kita nak kena jaga. Jadi kerana itu kita perlu dipanggil merujuk kepada fatwa. Dan takat sekarang ni Allah Allah rasanya belum keluar fatwa. Dan mudah-mudahan perlihlah, dan perlih lebih dulu mengeluarkan fatwa tentang masalah boikot ini. Balik pada ayat kita semula tu. So mansarafu, kemudian mereka berpaling pergi, maka keluar majlis senyap-senyap, menyusup keluar. Maka akibatnya apa tuan sekalian? Sarafallahu qulubahum, Allah memalingkan hati-hati mereka daripada hidayah dan iman. Bi annahum qaumun la yafqahun, karena sesungguhnya mereka adalah kaum yang tidak mau memahami ataupun tidak mau mengerti. Tapi di sini dia seolah-olah, kalau kita tengok terjemahan dia ni, Allah memalingkan hati mereka daripada hidayah dan iman. Bila dia kata kerana, itu sebagai kesan. Kenapa Allah Ta'ala memalingkan hati mereka daripada hidayah dan iman? Sebab mereka sendiri tak mau memahami. Tapi kalau tengok dalam tafsir pula, hak yang kedua tu kesan.
di mana mereka tidak memahami itu adalah kesan daripada Allah palingkan. Bila Allah palingkan hati mereka daripada hidayah iman, maka selepas itu mereka tak akan faham lagi. Mana hati mereka akan tertutup, mereka tak akan masuk Islam lagi. Jadi berat tuan-tuan sekalian. Nah, hukuman Allah Subhanahu sebagaimana tafsir Al-Wajiz Imam Al-Wahidi, dia kata jazaan ala fi'lihim. Ini mereka tidak akan faham lagi balasan bagi perbuatan mereka yang menyusup keluar, yang lari keluar, yang tidak sudi mendengar apabila Allah Ta'ala turunkan ayat ataupun surah. Jadi sebab itu dalam hidup kita ini, supaya Allah kekal memberi hidayah kepada kita, kita sentiasa mesti ada kehendak dan keinginan untuk mendengar ayat Allah, mendengar dan juga mendengar. Mana lagi dan lagi. Tak boleh ada putus asa, tak boleh jemu, tak boleh bila ayat itu kadang-kadang memang memberi pukulan pada kita sendirilah, kita sabar. Walaupun kita rasa panas, orang kata apa, pedih telinga, panas dia panggil hati. Bila orang tegur kita, orang baca ayat Quran, sabar. Kerana kita akan dapat balasan lagi baik daripada, orang kata apa, kesabaran kita. Allah Ta'ala akan bagi hidayah dekat kita. Allah Ta'ala akan bagi hati kita lapang dan sebagainya. Laqad ja'akum, kemudian dan apa sekalian, sikitlah lanjutan pada ini. Summan sarafu sarafallahu qulubahum. Bila mereka berpaling daripada ayat Allah, maka Allah malingkan hati mereka daripada hidayah dan iman, menyebabkan mereka tak akan faham lagi selepas itu. Mereka tidak akan terbuka lagi hati mereka untuk memahami ayat-ayat Allah, dan akhirnya mereka mati dalam mati yang kafir. Hati tak terbuka lagi. Jadi bila mereka berpaling, Allah memalingkan. Dan satu hadis, walaupun tidak ada kaitan secara langsung dengan sini, tapi penting untuk kita, terutama sekali waktu kita sembahyang, waktu kita solat. Dan pastikan hati kita ini bersama dengan Allah Ta'ala. Jangan kita menghadap Allah, hati kita duduk tempat lain, maka Allah Ta'ala pun akan paling daripada kita. Ini sabit dengan satu hadis Nabi SAW. Hadis ini tuan-tuan sekalian, dalam Musnad Imam Ahmad, kata tentang tahqiq Musnad Imam Ahmad, Syekh Shu'aib Al-Arnaud, dia kata sahih, hadis sahih li ghairi, iaitu sabda Nabi SAW daripada Abu Zar. Dia menceritakan bahawa Rasulullah bersabda, la yazalullahu muqbilan 'alal 'abd fi salatihi, akan berterusan Allah menghadap pada hamba ketika dalam solat. Dengan maksud ayat Allah lah, Allah senantiasa la yazalu makna mustamir. Allah akan berterusan muqbilan, menghadap 'alal 'abdi, kepada hamba dia, fi salatihi, semasa dalam solat, ma lam yaltafit, selama hamba itu tidak berpaling. Selama hamba tidak berpaling. Fa idza sarafa wajhahu in sarafa anhu, bila dia malingkan mukanya, Allah akan berpaling daripada dia. Jadi sebab itu tuan-tuan sekalian, khusyuk ini ada dua. Satu khusyuk anggota, yang kedua khusyuk hati. Khusyuk anggota ini adalah kita buat anggota kita ketika sedang salat berada dalam posisi sebagaimana diajar oleh Nabi SAW. Khusyuk tangan ni ialah letak di depan tangan. Khusyuk. Kemudian khusyuk kepala ni tunduk. Khusyuk kepala ni adalah tunduk. Cuma ulama khilaf, bila tunduk tu mata nak tengok di mana. Tidak ada keterangan yang sabit, wallahu alam. Tuan-tuan sekalian, setakat yang ada parti itu, kita mengaji itu, dia tak ada satu keterangan yang khusus daripada Nabi tengok tempat sujud ke, tengok mana-mana. Cuma jumhur ulama kata semua sepakat, mana salat tunduk, kepala tu tunduk. Nak tengok di mana? Jumhur ulama kata tengok tempat sujud. Tengok tempat sujud.
Tapi ada pula ulama menyatakan bahawa ketika berdiri kita tengok tangan. Ketika berdiri tengok tangan. Ketika rokok tengok belakang kaki. Ketika sujud tempat sujud lah, nak tengok mana lagi. Memang mata pun tempat sujud tu. Jadi ulama khilaf, tapi jumhur ulama kata tengok tempat sujud. Itu khusyuk kepala kita, tunduk. Khusyuk muka dan selihat menghadap ke depan. Sambil tunduklah menghadap ke depan. Bukan paling kanan, bukan paling kiri, bukan tengok baju kawan. Kawan tu dalam makruh kita ni main sembahyang ni pakai baju yang agak, orang kata apa, mengganggu orang lain. Baju batik, di manalah kawan ni beli baju batik ni. Cantik batik dia. Batik tiruan ke batik betul? Batik Indonesia ke batik mana? Lepas tu sekalian, kadang-kadang kita semayang ada sejadah, tengok Kaabah. Bila lah nak pergi Mekah, orang lain semua pakat pergi Mekah ni. Aku tak pergi Mekah ni. Dia semua mengganggu. Dan hati kita ni tak lebih orang panggil apa, tak lebih baik daripada Rasulullah SAW. Rasulullah pernah orang hadiahkan satu kain yang bercorak-corak. Dia balik di rumah, kalau tak silap hadis tu tirai, dia panggil kain tirai. Balik di rumah dia tengok, cantik lah, cantik. Kemudian dia semayang. Lepas semayang, dia minta supaya bawa pergi kain ini pergi kepada orang yang hadiah, minta dia tukar dengan kain lain kerana dia mengganggu aku dalam semayang. Mengganggu aku dalam semayang. Cuma tuan-tuan sekalian, itu kita jaga waktu semayang lah. Kalau tuan-tuan balik semua nak tukar kain langsir apa semua, jenuh kekurangnya waktu semayang. Jadi macam kita kata kapet, tahun ni okey lah, tuan-tuan sekalian, mana sekata saja. Ni ada kapet, kadang-kadang masjid itu bunga, tanam bunga sini itu kadang-kadang boleh mengganggu. Sebab tu orang kata apa ni. Jadi ala kulli hal tuan-tuan sekalian, dan masjid pun para ulama kata makruh kita hias terlalu indah. Jangan duk hias. Apa ni, macam kita sini di masjid tuan-tuan ni. Okeylah, maknanya ala kadar begitu saja. Jangan hias terlalu. Jangan duk lukis pula gambar depan tu. Tengok hias begitu gini, jadi tak perlu. Mesti sederhana, mesti jangan mengganggu. Jangan mengganggu kita dalam solat kita. Itu kita baca sikitlah tuan-tuan sekalian hadis tentang dalam sembahyang kita, selagi mana hati kita, tubuh kita fokus pada Allah, maka kata Allah, maka selagi itu Allah akan tumpu kepada kita dan Allah tidak berpaling daripada kita. Laqad ja'akum rasulun min anfusikum, sesungguhnya telah datang kepada kamu semua seorang rasul, yakni Nabi Muhammad SAW, min anfusikum, dari golongan kamu sendiri, wahai orang kafir musyrikin. Kenapa kamu payah sangat nak terima dia? Dia bukan orang luar, dia orang daripada kamu sendiri. Kamu kenal dia daripada kecil. Dia bukan jenis orang sembang, orang kata suka sembang kosong gitu. Kamu sendiri pun kenal dia daripada kecil lagi. Azizun alaihi, yang sangat berat baginya, ma'anitum, kesusahan yang menimpa kamu. Rasulullah ni begitulah, dia sangat prihatin. Dia seboleh-bolehnya tak nak susah orang susah. Sebab itu kita pati di antara orang yang amat diberi perhatian oleh Rasulullah, bahkan Quran sendiri, adalah fakir miskin. Sebab itu Rasulullah SAW ini, dia ni di antara apa ni, kalau tuan-tuan baca dalam Syama'il Muhammadiyah, tak pernah orang datang minta apa-apa pulang dengan tangan kosong. Tak pernah tuan-tuan sekalian. Rasul tetap akan bagi sesuatu. Rasulullah tetap akan tolong dia. Bahkan pernah Rasulullah bila ada orang datang minta, tak ada apa Nabi kat dia, Nabi besar pada orang itu, kau pergilah kepada fulan bin fulan, pergi ambil daripada dia, bagi tahu, kata nanti Muhammad akan bayar, yang Muhammad akan ganti nanti. Sampai begitu tuan-tuan sekalian, Rasul dia akan tolong, dia akan layan fakir miskin, orang susah dan sebagainya. Jadi Allah Ta'ala sebut azizun alaihi ma'anittum,
yang sangat berat baginya, kesusahan yang menimpa kamu. Harisun alaikum, yang sangat menginginkan keselamatan ke atas kamu. Mana dia sangat menginginkan kamu selamat. Sebab itu dia menyampaikan dakwah. Tidak ada satu pun yang disampaikan oleh Allah kepada kamu yang boleh menyelamatkan kamu daripada neraka, yang boleh membawa kamu kepada syurga, melainkan dia cerita semua. Walaupun dia tahu bila dia cerita itu kamu akan lawan dia, kamu akan menentang dia, tapi dia cerita. Dalam satu hadis dari Imam At-Tabrani yang direkodkan Imam Ibn Katsir dalam tafsirnya, Rasulullah pernah bersabda, "Ma baqiya syai'un yuqribu minal jannah." Tidak tinggal sesuatu pun yang boleh mendekatkan kamu dengan syurga, dan wa yubaidu minan nar, dan menjauhkan kamu daripada neraka, illa waqad buyina lakum, melainkan aku dah jelaskan kepada kamu. Ya, maknanya Rasulullah tak ada apa pun yang boleh bawa kita kepada syurga melainkan Allah Rasulullah cerita semua kepada kita. Dan tidak ada sesuatu yang boleh menyebabkan kita ni masuk neraka melainkan Nabi jelaskan kepada kita supaya kita jangan buat. Alaikum habil mu'minin raufur rahim, terhadap orang-orang beriman dia sangat pengasih, raufun sangat pengasih, rahimun lagi sangat penyayang. Fa in tawallau, maka jika mereka berpaling, wahai Muhammad, jika mereka berpaling dari beriman kepada kamu, faqul, maka ucapkanlah kepada mereka, mana tak usah kamu ambil hati, ucapkan kepada mereka, hasbiyallahu, cukuplah bagiku Allah, ya, cukuplah bagiku Allah, la ilaha illahu, tiada Tuhan yang berhak disembah melainkan Dia, alaihi tawakkaltu, kepadanya lah aku berserah, wa huwa rabbul arsyil azim, dan Dialah Tuhan yang mempunyai aras yang agung. Dan yang terakhir, tuan-tuan sekalian, dalam tafsir Ibn Katsir dan begitu juga dalam Sunan Abi Daud, dalam Sunan Abi Daud terdapat hadis di mana menyebutkan, man qala idza asbaha wa idza amsa, barang siapa yang membaca ketika pagi dan juga ketika petang, hasbiyallahu la ilaha illahu, inilah di hujung surah ni lah, hasbiyallahu la ilaha illahu alaihi tawakkaltu wa rabbul arsyil azim, sab'a marat, 7 kali, ya, sab'a marat, illa kafahu Allahu ma ahammahu, melainkan Allah akan mencukupkan, Allah akan memenuhi apa yang menjadi keinginan, ya, ataupun apa yang menimbulkan kedukaan dia, Allah akan selesaikan, Allah akan bantu siapa yang baca pagi dan juga petang. Hasbiyallahu la ilaha illahu alaihi tawakkaltu wa rabbul arsyil azim. Hadis ini kata pentahqiq Sunan Abi Daud, iaitu Syekh Syuaib Al-Arnaud, kata dia rijaluhu siqat, para perawi adalah siqah. Mauquf, tapi hadis ini adalah mauquf. Mauquf ni makna sekalian, hadis ini mauquf ni adalah hadis yang sampai kepada sahabat. Hadis yang sampai kepada sahabat, tidak marfu'. Marfu' ni makna tidak sampai kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Mana sahabat dia tak sandar pada Nabi, dia sebut seolah macam daripada dia. Tapi kita fahamlah tu sekalian, benda pahala ni para sahabat dia bukan jenis suka mereka. Kalau orang lain mungkinlah dia nak famous, dia reka itu reka ini. Tapi sahabat-sahabat ni kulluhum udul, semua mereka saleh, semua mereka, maka sudah pasti dia pernah mendengar daripada Nabi SAW, walaupun dia tidak sandarkan kepada Nabi SAW, tapi mungkin mana dia mendengar daripada Nabi SAW. Jadi bagi tuan-tuan yang ada kesempatan nak beramal 7 kali setiap pagi, 7 kali setiap petang, hasbiyallahu la ilaha illahu alaihi tawakkaltu wa rabbul arsyil azim. Alhamdulillah, tuan-tuan sekalian, selesai kita khatam kita surah At-Taubah. Tak tahu lah berapa lama, setahun atau 2 tahun. Alhamdulillah khatam. InsyaAllah lepas ni tengoklah, kalau kita nak lanjut surah Yunus kita lanjut. Tapi kalau kita nak ambil surah lain yang agak pendek, kita ambil surah lain dulu, kemudian barulah kita balik ke surah panjang, insyaAllah. Wabillahi taufiq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.